Islam tu? Islam. Walaupun Islam kita dah naik dalam minggu Islam agak mulai. Barbie lawan apa? Tengok dah Barbie. Premium. Tapi dia ada message kan. Lah, Barbie lah kan. Open hammer je lah. Setakat tahun ni semua dia tengok. Actually dah tengok semua, I think semua. Like every week dia sini. Apa mana? Open hammer je kan. Apa? Tengok open hammer. Kerja kurang pagi. Julai lah, ada anak ikan support you. Julai lah, ada anak ikan support you. Ayah hutan lah, tiga angka. Ayah tinggal dua angka je.
I dengan ni. Okay. Tukar yang karakter kan? Thank you.
dia dekat sini. Apa benda ni? Nak buat sini. Bisnes satu lagi tu bikin situ. Ah, tak ada. Bisnes satu lagi tu cuma Ahad bisnes satu yang hotel tu. Eh, ini hari ni pun kalau tak kena pergi Singapore tau. Last week dah pergi Mumbai. Aku rasa bos dah tak nak pergi Singapore pun dia tak nak. I don't want. So, that's why I berada di sini.
Thank you.
jumpa lah hari. Thank you. Member tu apa balik? Terima kasih.